Congratulations goes to Adi Sharifa Prisha Lana Sasi Said Abdullah from Al Ansar Mosque Kindergarten. Kita bukan kepada beliau. Tahniah hadiah yang pertama ni dia, dan hadiah sagu hati anda boleh collect di tepi pentas ya. Consolation Plaza, nama yang tadi sebut, anda boleh collect hadiah anda di tepi pentas ni, berjumpa dengan pegawai-pegawai yang memakai baju berwarna merah ya. Okey, itu adalah kategori K1, dan saya teruskan dengan kategori yang kedua iaitu K2. Hadiah yang ketiga, hadiah yang ketiga saya ingin menjemput iaitu adik Shah Azfar bin Shafoil Herman. Third prize, beri tepuk tangan.